Assalamualaikum. So hari ni Fin hiking dekat Bukit Kembara, dekat area Ampang. Okay. So sekarang Fin tengah tu kawan-kawan yang lain, diorang belum sampai. Diorang berkumpul kat Petronas dulu. So yes, kita tunggu diorang. Comel beg ni, ni warna pink. Beg yang dah 10 tahun. Beg yang dah 10 tahun ni. Beg dah sekolah lagi. Tak apa, awak pun awak macam budak sekolah lagi kan. Hai. Bawa apa tu? Pisang. Okey, bagus. Pisang baik untuk kesihatan anda. Ya, yes, betul. Track pintu masuk dia, belah sini tokong. Korang ambil kiri eh. Kiri is dia punya track masuk dia. Baru masuk. Oh, ada video yang cantik. Silakan. Aisyah. Wah, gitu. Sedap nama. Tunjuk good sikit. Hola. Alamak, macam apa? Poitusi eh? Apa? Dia gaya tak? Dia gaya? Yeah. Bawah tadi sampai naik sini. Dia naik je lah. Strike dia. Oh. Morning. Morning. So ini lepas dah pacak, pacak yang pertama. Okay, dia landai sikit lah. Okay, kalau korang boleh tengok. Tapi scenery kat sini rawa lah, serius. Pacak yang kedua. Pacak yang kedua. Hai. Kita dah hiking berapa minit eh? Lebih kurang lebih daripada 3 minit. Lebih daripada 3 minit. Jam saya rosak. Oh rosak. Okey, tak ada nak tanya orang depan, nak tanya orang belakang. Berapa minit, Abid? 12 minit dah. So kita orang dah hiking selama 12 minit. So far sekarang dia punya track. Okey, landai sikit. Tadi je lah starting. So kita boleh tarik nafas lega. Kita boleh tarik nafas lega. Ini menyanyi-nyanyi Ria. Dia bergerak tahu sama rakan-rakan. Yes. Sambil tu? Tengok. Sambil tu jangan pegang. Tak, dia punya feeling masuk tu macam masuk ladang kelapa sawit. Tu asal? Weapon ke? Hujan. Ni ribut ke semalam ni? Angin. Angin. Hati-hati kaki. KFC. Oh, dah sampai dah? Belum. Lah. Apa tu? Maybe ya? McD. Domino ada domino. Finally. After berapa minit, Pit? 16 minit 46 saat. Kami sampai di peak. Tapi ni baru sampai tasik lagi lah. Tasik ada lagi. Ni baru sampai peak. Tuan Haji, 16 minit. 16 eh? Sekejap eh. Aisyah, Aidil. Sampai ni. Ha, ni puncak dia ni. Tapi dia lagi satu tasik. Dia kata kat bawah. Kawasan dia. Tapi tak ada view lah. Nampak tu signage. Dekat, dia pendek je. Okay. Tapi dah ada lagi satu checkpoint, iaitu dekat tasik. Okay, kat sana korang boleh ambil gambar lah. Lawa lah orang cakap tasik kat situ. Mini. Wah, siap.
Nugget, tolong keluar. Bukan sih, bukan sih. Kita bagi peluang untuk promosi eh, berapa harga? RM20. Siapa nak beli? Kami punya... Panggil apa? Kepala. Oh, salah. Kepala. Jangan risau, korang pakai je tak nampak handsome. Nampak handsome terus. Jadi Rafiq. Relax, Aikas. Yes. Oh, dengar dalam grup je lah kan? Oh, dengar apa, Faizah? RM25 kan? 20. Cantik. Awak dengan orang luar 25. Dia tanya. Kalau dah register? Ha? Kalau dah register? 20 lah. Campur-campur. Oh, okey, okey, okey. Ah, belah sini sikit. Alright. Oh, ngam-ngam. 4 orang di live ke tengah-tengah? 1, 2, 3. Ni, ni, ni. Tengok gambar. Yang tu video eh? Ah, ni video. Jangan tengok video. Okey. Alright. Kita orang menuju pergi ke Tasik. Saking dia. Tak ada macam anak pun, jalan santai je. Ain, okey Ain? Panjang sangat dia kayu. Mak, kita tengok pondok bang. Dia mengada, jom. Awak takkan nak datang kali kedua. Yes. Balik kan, kita tinggal lah, dah tahu jalan. Nak turun ke Tasik agak curam sikit lah eh. Nanti kurang-kurang nak naik. Wah, kita dah sampai. Nampak tak Tasik kat situ? Ah, lagi tiga orang. Lagi tiga eh, bang? Okay, boleh, boleh. Nanti abang turun. Apa nak arah lagi? So turun bawah ni masuk kanan. Kanan ni boleh kurus lagi. So sekarang kita orang tengah menuju menghala pergi ke Tasik lah. Tasik dah sampai dah sebenarnya. Tapi nak pergi ke pondok tu. So finally dah sampai. Ni Tasik dia. Okay. Dia punya pondok tu dekat sana. Tapi dia tengah ramai orang. So kita tunggu dia orang settle ambil gambar baru kita pergi sana. So, tengoklah Tasik. Cantiknya. Indah. Indahnya ciptaan Allah. Oh, nak balik. Oh, tak ambil pun gambar tadi berdua kat sana. Yeah. So, sekarang kami... Kami menuju Aisyah. Suka sebut nama Aisyah. Pusing Tasik dulu. Yeah. Ya, boy. Merah-merah. Power Ain kat depan. Kawan-kawan tertinggal kat belakang. Okey dia, okey. Nak balik. Sabar-sabar sikit lagi. Apa? Lebih dah. Nini, Aisyah. Semua nak pulang. Kak Fina, Abang Hikmah. Jangan lupa like and subscribe. Wah, terima kasih. Oh, Faizah, Tuan Haji. Terima kasih, Nugget. Tuan Aidil, Apik, Nugget. Farid, Mahfuz, Fidaus. Yes. Ni Rahman. Dan last kali guide kita. Oh, bersih eh. Hello. Gloria. Gloria. Mandi hari-hari ke? Ha, mandi. Semalam mandi. Ya. Ibu kan. Oh, okay, okay. Go, go, go. Go, go. Go, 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 go. This Tina. Eh, Allah sayang. Eh, jangan. Ma, bagi ya, Ma. Nak tahu nama dah? Bagi ya, Ma. Ah, ada corong kau. Finally, Alhamdulillah, sampai. Tahniah semua. Alhamdulillah, power lain orang depan sekali. Yeay, kita dah sampai. Alhamdulillah, tanya. Lupa kita, cekat jumpa kita. Cepatlah. Terima kasih kena menonton. Jangan lupa subscribe. Bye.